Hadis ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri ketika dia sembahyang subuh. Nah. Ketika dia sembahyang subuh, dia baca dalam sembahyang, dia takbir, dia akad main kata selepas daripada sami Allahu liman hamidah rabbana wa lakal hamd. Kemudian Nabi kita baca doa. Allahumma anjil Al-Walid bin Walid. Bin Al-Walid. Nah. Baik kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam doa. We sahabat-sahabat hak lemah, hak dok kena igat, hak dok kena kurung, hak dok kena seksa di Mekah tu. Nah. Nabi doa nak we. Nah. Nak we lepas daripada azab. Kita pun kena buat biasa tu sebab orang Islam dah banyak kata di plastik ni kalau turut dok kena kurung tu belah-belah tahun. 17 tahun di plastik. Kena kurung dok atas dok dalam kampung biasa tapi kurung tak boleh pergi ke mana. Seksa juga tu. Dah. Patut api. Dah dia buka wi. Dah 3J, 4J dah sehari. Lepas riuk lah kalau kita. Dah. Tapi mereka boleh duduk dengan sobar 17 tahun. Dah duduk jajah tu. Dah 70 tahun lebih dah. Dah. Tidak dengar mereka duduk ayak tu kat 75 tahun dah duduk jajah. Dah duduk buat zolim, duduk buat nyayang, tak ada bukti-bukti. Dah. Bawa sampai 17 tahun. 17 tahun ni pula. Kurung tak boleh pergi ke mana. Sekak habis. Ni buat zoleng, buat nyayang. Dah. Sabit itulah Pak yang kata. Di antara sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dah. Buat mengikut keadaan ni enggak. Dah. Nabi kita berdoa. Dah. Nabi kita doa. Kunuk. Dah. Kunuk. Nazilah saat ni. Dah. Minta wik apa? Wik selamat. Wik lepas daripada azab. Dah. Lepas daripada azab. Dah. Fak dia tu kena igat lah. Duduk dalam tangan orang-orang kafe di Mekah. Dah. Banyak kata. Al-Walid bin Walid bin Al-Walid. Lepas tu Iyash bin Abi Rabi'ah. Dah. Kena igat. Dah. Kena kurung. Kena gapo. Lepas tu kena azab. Lari. Tak sewi pergi. Tak sewi hijrah pergi sekali. Dah. Allahu Akbar. Lepas tu Nabi baca pula. Doa. Allahumma sdud wa atak. Ala mudar. Dah. Allahumma sduk ni minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, wi Allah Taala kuat azab Tuhan, balasan Tuhan di atas orang kafir Quraisy. Wi kuat wi Allah Taala turun dah azab dah dan balasan kepada orang kafir Quraisy ni dengan kuat. Dah. Patu fak dia tu dak orang Quraisy ni duk atas kabilah mudar. Dah nama kabilah dia. Dah. Dan Nabi minta juga pun kata, wi Allah Subhanahu Wa Taala dah. Wi Allah Subhanahu Wa Taala wi dah. Jadi fak dia tu wi jadi marah. Dah, wi kering kotel supaya masa Nabi Yusuf alaihi salam 7 tahun. Marah. Kering kotel. Nabi doa kepada sahabat-sahabat Nabi hak lemah. Dah. Orang kafir Quraisy di Mekah dah pegang dah pegang kurung buat seso buat nyaya terhadap orang Islam halmuh di Mekah. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dah. Kita orang Islam duduk di Thailand ni dah, duduk di tanning pak kita ni, kita bakal-bakal doa dah, supaya Allah Subhanahu Wa Taala bagi pertolongan dah. Kita boleh doa ni, ya Allah, dah mempelepahkanlah azab-azab orang Yahudi, doa nyanyo, doa seso, doa zalim terhadap orang Islam di plastik. Dan ya Allah, mengkuatlah azab mereka ke atas mereka. Dah, kuatkanlah balasan ke atas mereka doa nyanyo terhadap orang-orang Islam.